Irid DJ channel, travel vlog, or food channel, or gardening. Like, comment, subscribe. Hai semua, okay, jumpa lagi kita dalam Irid DJ channel, guys. Untuk anda yang pertama kali hadir ke channel saya, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Okay, untuk hari ini, guys, saya nak masak menu untuk makan malam. Okay, saya ada 3 menu di sini. Yang pertama ialah ayam goreng. Okay, ini bagian separuh daripada ayam, guys. Saya nak goreng. Okay, goreng biasa saja, guys, dengan serbuk kunyit. Okay, menu kedua saya pula ialah ni katak ataupun orang Iban panggil pamak. Ini katak dibawa dari Putu Sibau, guys. Untuk katak ni, saya akan masak dia sos sos cili Thai. Okay, dengan ini. Okay, bahan lain yang saya akan perlukan nanti ialah saya akan menggunakan bawang putih, tomato dan juga daun sup. Okay, seperti biasa saya menggunakan Ajinomoto dan juga garam. Okay, manakala menu saya yang ketiga pula nanti, guys, ialah pucuk ubi ataupun pucuk singkong. Okay, untuk pucuk singkong ni, pucuk ubi ni, guys, saya nak masak dia masak lemak. Okay, bahan yang saya akan gunakan ialah santan. Bila masak lemak sudah semestinya ada santan. Okay, saya juga akan menggunakan sedikit apa nama ni, serbuk kunyit. Okay, dan bahan lain yang saya akan perlukan nanti ialah bawang putih, bawang merah, sedikit belacan dan juga cili. Okay, untuk pucuk ubi masak lemak ni, guys, saya akan campur dengan ikan masin. Ini ikan masin ni, guys, saya sudah rendam. Okay, dah lembut. Okay, dan yang terakhir, guys, ialah ini. Ini ialah soda bikarbonat ataupun baking soda. Okay, saya akan gunakan sedikit soda bikarbonat nanti, guys, untuk kekalkan warna hijau daun ni. Okay, nak tengok macam mana saya buat, guys, pastikan tonton video saya sampai habis, ya. Nah, seperti biasa juga, saya hanya menggunakan garam dan Ajinomoto sebagai penambah rasa dia, guys. Okay, guys, minyak dah saya panaskan. Okay, untuk yang mula-mula saya akan goreng ayam ni terlebih dahulu, guys. Okay, lepas tu saya akan menggunakan minyak yang sama untuk goreng katak ni nanti. Okay, sekarang saya masukkan ayam. Okay, guys, kita goreng ayam sehingga matang. Okay, guys, kita terbalikkan dulu ayam ni. Guys, nampak gayanya ayam saya dah masak. Okay, guys, ayam dah masak. Seterusnya, guna minyak yang sama, saya akan gorengkan pamak saya tadi, guys.
Okay guys, saya terbalikkan semuanya dulu. Okay, saya akan angkat dari lepas ni. Okay, saya tutup api dulu guys. Okay guys, menggunakan kuali tadi saya akan tumiskan bawang putih. Saya akan tumis dia sehingga naik bau. Lepas ni saya masukkan sedikit air. Okay, bau dia memang sedap guys. Okay, seterusnya saya masukkan sos cili Thai. Okay guys, untuk kepekatan dia terpulang guys. Kalau tak mau pekat sangat, okay, kita boleh tambah air. Okay, next saya masukkan tomato. Okay, dah dipotong dadu. Okay, seterusnya guys, masukkan Ajinomoto. Okay, dan juga garam. Okay, sebab sos ini agak pekat guys, jadi saya akan tambahkan sedikit lagi air. Okay, seterusnya saya akan masukkan pamak saya tadi. Dan akhir sekali guys, kita masukkan daun sup. Okay guys, sekarang dia dah mendidih. Pama ataupun katak sini guys, masak sos cili Thai dah masak. Okay guys, saya tutupkan api dulu. Okay guys, menu yang ketiga pula ialah pucuk ubi yang dah digosok guys. Okay guys, sekarang saya dah masukkan bahan tumis. Okay, bahan tumis saya tadi terdiri daripada bawang putih, bawang merah, cili dan sedikit belacan guys. Bila bahan tumis saya dah naik bau, saya masukkan santan. Okay, untuk santan ni tadi guys, saya hanya gunakan 50 ml saja. Lepas tu saya tambah dengan sedikit air. Okay guys, lepas ni saya tambahkan sedikit serbuk kunyit. Okay, lepas tu saya masukkan Ajinomoto. Garam. Okay, saya akan biarkan dia mendidih guys sehingga pecah minyak.
Okay guys, terusnya saya akan masukkan ikan masin. Ikan masin ini tadi saya rendam dulu guys. Oke guys, akhir sekali saya akan masukkan daun ubi tadi guys. Oke guys, dan juga sedikit nih soda bikarbonat. Oke, jangan banyak guys, kita masukkan sedikit saja. Oke. Tujuan saya masukkan tadi ialah untuk memastikan pucuk ubi ni kekal hijau. Okay guys, pucuk ubi masak lemak dengan ikan masin saya dah masak guys. Okay, boleh diangkat dah. Okay guys, menu untuk makan malam saya dah siap. Ni tadi yang pertama tadi ialah ayam goreng. Okay, ayam goreng dengan serbuk kunyit saja guys. Okay, menu saya yang kedua pula ialah katak ataupun pamak sos dimasak sos cili Thai. Okay, dan menu saya yang ketiga pula ialah pucuk ubi ataupun pucuk singkong masak lemak dengan ikan masin. Okay guys. Thanks for watching.